الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين أهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأحلل العقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله ما شاء الله كل نعمة من الله ما شاء الله الخير كله بيد الله ما شاء الله لا يصرف السوء إلا الله أما بعد Alhamdulillah pada pagi ini dapat kita sambung pengajian kitab kita Buka surat 54 Sebelum tu mari sama-sama kita bertasbih Subhanallah wa bihamdihi adada khalqih Waridha nafsih Wazina ta'arshih Wa midada Subhanallah wa bihamdihi adada khalqih Waridha nafsih Wazina ta'arshih ومداد كلماته سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي faghfir li fa innahu la yaghfiru adh-dhunuba illa surat 54 cerita ke-14 muka mereka berubah menjadi warna kuning keemasan bismillahirrahmanirrahim An علي رضي anhu عنه قال ta'ajjal Musa ila إلى عمد السامري فجمع ما قدر عليه من الحلي حلي بني إسرائيل فضربه عجلا ثم ألقى القبضة في جوفه فإذا هو عجل له خوار فقال لهم السامري هذا إلهكم وإله موسى فقال لهم هارون يا قوم الَمْ يُعِيدْكُم رَبُّكُم وَعْدًا حَسَنًا فَلَمَّا ارْجَعَ مُوسَى إِلَى بَنِي إِسْرَائِيلَ وَقَدْ أَضَلَّهُمُ السَّامِرِيُّ أَخَذَ بِرَأْسِ أَخِيهِ فَقَالَ لَهُ هَارُونُ مَا قَالَ فَقَالَ مُوسَى لِلسَّامِرِيِّ مَا خَطْبُكَ قَالَ السَّامِرِيُّ قَبَضْتُ قَبْضَةً مِنْ أَثَرِ الرَّسُولِ فَنَبَذْتُهَا وكذلك سولت لي نفسي قال فعمد موسى الى العجل فوضع عليه المبارد فبرده بها وهو على شفا نهر فما شرب احد من ذلك الماء ممن كان يعبد ذلك العجل الا اصفر وجهه مثل الذهب فقالوا لموسى ما توبتنا قال يقتل بعضكم بعضا فاخذوا السكاكين فجعل الرجل يقتل اباه واخاه ولا يبالي من قتل حتى قتل منهم سبعون الفا فاوحى الله الى موسى مرهم فليرفعوا ايديهم فقد غفرت لمن قتل وتبت على من بقي رواه الحاكم Ertinya daripada Ali radhiyallahu anhu berkata Ketika Nabi Musa bersegera pergi mengadap Tuhannya ke Bukit Tur As-Samiri pula sibuk mengumpulkan barang kemas Bani Israel setakat mana yang beliau mampu kumpulkan Lalu beliau membentuknya menjadi patung anak lembu. Kemudian beliau melempar segenggam tanah ke dalam rongga patung itu. Tiba-tiba patung itu bersuara seperti suara lembu. As-Samiri berkata, inilah Tuhan kamu dan Tuhan Musa. Nabi Harun menasihati mereka, wahai kaumku, kankah tak Tuhanmu telah menjanjikan kepadamu suatu janji yang baik? Nabi Musa pulang kepada kaumnya dan mereka telah disesatkan oleh as-samiri. Beliau terus menggenggam rambut abangnya Nabi Harun. Bahkan janggut pun dia dia genggam juga. al hadis ni sebut akhadha bi ra'si akhi. Dia genggam rambut kepala abang dia. Dalam Quran sebut rambut dan janggut. Disebut Nabi Harun menjawab pertanyaan daripada Nabi Musa. Kemudian Nabi Musa bertanya As-Samiri, apa yang mendorongmu berbuat demikian wahai As-Samiri? As-Samiri menjawab, aku mengambil segenggam tanah dari jejak Rasul, jejak tapak kuda Jibril alaihi salam. Lalu aku lemparkan ke atas emas itu. Demikianlah nafsu ku membujukku. Kemudian Nabi Musa mengambil patung anak lembu itu, beliau membakarnya dan mengikirnya dengan beberapa alat kikir besi di tebing sungai. Selepas itu beliau menghamburkan serbuk emas itu ke dalam air. Tidaklah meminum air itu oleh penyembah patung anak lembu, melainkan muka mereka berubah menjadi warna kuning seperti warna emas. Mereka bertanya Nabi Musa Bagaimana cara untuk kami bertaubat? Musa berkata, kamu mestilah saling bunuh, membunuh. Lalu mereka pun mengambil pisau dan ada yang membunuh ayahnya dan saudaranya sendiri. Ini hak kumpulan sembah anak lembu. Allah ubah muka ni pun jadi kuning macam warna emas. Kemudian mereka kena bertaubat, nak masuk Islam balik kena saling bunuh membunuh. Murtad ni bani. Syariat dulu berat. Syariat kita kalau murtad bertaubat, mengucap dua kalimah syahadah balik. Kemudian qada balik dalam tempoh murtad tu ibadat-ibadat yang yang perlu di solat, puasa dalam tempoh murtad tu kena qada balik. Allah terima ta taubat insya-Allah. Mengucap dua kalimah syahadah balik. Syariat dulu berat Nak bertaubat kena bunuh Ku bunuh bunuh ku lawan Itu yang kita baca al ya, Quran La tahmil alaina Isran kama hamaltahu Ala alladhina Min qablina La tahmil alaina isra Jangan kau bebankan ke atas kami Dengan syariat yang berat Kama hamaltahu Seperti mana kau bebankan Al-lazina min qablina umat-umat yang sebelum kami Lepas kalau murtad Masuk Islam balik Kena berbunuh-bunuhan Tapi lepas itu hidup balik Bunuh mati Lepas itu Allah hidupkan kembali Cerita Bani Israel ni banyak kali Mati hidup balik ni Kalau baca surah Baqarah Cerita siapa yang bunuh Kemudian mereka kena cari lembu Nama Baqarah Cari lembu untuk menyiasat pembunuh orang kaya mati siapa bunuh orang kaya ni jadi kena cari lembu dulu lepas tu orang kaya tu akan hidup balik dia akan bagi tahu siapa pembunuh dia baca kenapa dinamakan suratul baqarah surah lembu pasal lembu tu cari lembu dulu baru boleh cari siapa pembunuh si kaya tu rupanya yang bunuh dia tu sepupu dia atau anak saudara dia yang nak harta pusaka dia yang duk suruh Cari pembunuh, cari pembunuh, rupanya dia yang membunuh. Ha, macam tu. Itu cerita dalam Surah Al-Baqarah. Jadi, Yahudi ni banyak kali mati, hidup balik. Mati, hidup balik. Ha. Mereka tidak peduli siapa yang mereka bunuh. Sehingga yang terbunuh berjumlah 70,000 orang. Ramai, ya. Nampak ramai. Hak sembah patung nak lembu ni ramai. Hak tak sembah, sikit. Kemudian, Allah mewahyukan kepada Nabi Musa, suruhlah mereka berhenti berbunuhan. Sesungguhnya, aku telah mengampuni dosa orang yang dibunuh dan aku menerima taubat orang yang belum dibunuh. Ha, tak, tak bunuh lagi, cedera parah, luka. Tata'ima semua. Keterangan, Nabi Musa diperintah untuk datang bermunajat di Gunung Tursinam selama 30 hari. Dan beliau akan diberikan kitab Kitab At-Tawrah Kemudian Allah menambah 10 hari lagi Maka sempurnalah munajat itu selama 40 hari Dalam Al-Quran Allah Ta'ala sebut perkara ini Dalam surah Al-A'raf ayat 142 Al-A'raf 142 Boleh rojok di situ Allah berfirman Wa wa'adna Musa Thalathina laylah Wa atmamnaha bi'ashr Fatamma miqatu rabbihi وقال موسى لأخيه هارون خلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين تويا له سرطه 142. دو ووعدنا dan kami buat temu janji dengan Nabi Musa. Wa tudan. Wah, satu lagi dua harkat. Wa-wa-adna. Wa-adna. Wa-ada maknanya Allah berjanji dengan Nabi Musa datang sekian-sekian tarikh ke Bukit Tursina dan Nabi Musa juga berjanji akan datang. Dua belah pihak. Wa-ada maknanya dua belah pihak. Kita janji dengan kawan kita nak jumpa dan dia pun set satu time kita free time tu dia free time tu dua-dua belah pihak itu makna wa ada tetapi ada juga qiraat yang baca dengan pendek wa pendek wa baca guna wa wa'adna wa'adna kalau wa'adna Allah yang tetapkan tarikh Nabi Musa sebagai hamba Irak. Lah. Allah tak tanya Nabi Musa dulu okey okay, tarikh ni Okey okay, tapi Nabi Musa pun tak kata okey okey okey. Jadi Allah mengarahkan Nabi Musa datang. Dua-dua qiraat -dua ini sahih. Wa'adna. Wa maknanya Allah letak satu tarikh dan Allah tanya Nabi Musa boleh mai tak boleh mai? Nabi Musa bagi uh, mengaku-mengakui kata dia akan pergi tarikh tersebut, okey? Itu makna wa'adna. Qiraat satu lagi wa pendek. Wa'adna. Wa wa wa'adna Allah mengarahkan Nabi Musa free tak free lapang tak lapang hang kena mai ini arahanku dua-dua qiraat -dua itu diterima itulah ilmu qiraat dia membantu kita untuk memahami ayat baik kami berjanji dengan Nabi Musa 30 lailah 30 malam kena pi bukit tursina 30 malam munajat zikir di atas bukit kerana Allah nak bagi kitab Taurat. Oleh kerana Bani Israel ini gopoh, Allah bagi kitab Taurat tu lengkap dalam tempoh yang singkat. Berbeza dengan sahabat Nabi Muhammad, mereka sanggup tunggu Al-Quran nak lengkap 30 juzuk memakan masa 23 tahun. 13 tahun turun sikit-sikit di Mekah. 10 tahun turun sikit-sikit-sikit di Madinah bila ada sempena apa-apa turun ayat sebab nuzul turun ayat 23 tahun baru habis 30 juzuk al-Quranul Al Karim Yahudi tak boleh dia dia nak kena cepat sebulan dia mau dapat terus gudebuk satu kitab yang lengkap kitab Taurat Allah kata kami berjanji dengan Nabi Musa 30 malam kemudian kami sempurnakan kami tambah lagi wa't mamnaha bi'ashr kami sempurnakan 10 lagi Matematik 30 tambah 10 berapa? 40. Ini matematik dalam Al-Quran. Fatamma miqatu rabbih maka sempurnalah perjanjian Tuhannya 40 lailah, 40 malam. Mula 30, Allah lanjutkan tambahlah 10 hari lagi jadi 40. Malam. Bani Israel mereka kata Nabi Musa tipu Nabi Musa kata dia, dia akan naik atas bukit terus sebulan Tiba-tiba tak balik-balik ni Mereka kata Musa tipu Musa kata nak pergi sebulan Sebulan 30 hari Ni apa ni 31 hari 32 hari tak balik-balik lagi 33 hari 34 Nabi ni pun tak tak turun-turun daripada bukit Mereka kata Nabi Musa tipu Apa tipu kata nak pergi sebulan ni sebulan lebih ni Kata, nak naik tempoh kes bulannya, ni dah 31 hari, 32 hari, 33 hari, faham tak? Dia tak turun-turun lagi, apa cerita ni? Allah lanjutkan tempoh, jadi 40 hari. Asal 30. Ikut suka Allah. Allah nak tambah, nak kurang, ikut suka Allah. Bani Israel di bawah ni, dah kata Musa penipu. Maka, As-Samiri ambil kesempatan. Dia kata, Musa... Cari Tuhan tak jumpa. Tu dia lama. Oh. Tak cukup 30 hari dia duk cari-cari, duk meraba-raba cari Tuhan. Maka As-Samiri, eh, pertama akidah kita Tuhan bukan bertempat, Tuhan bukan ada atas bukit pun semua, Tuhan bukan bertempat. As-Samiri eh, ni dia suntik uh, akidah yang sesat. Dia kata dia duk cari atas tu, tak jumpa. Mana nak jumpa Asamiri as kata Tuhan ada sini. Dia buat patung lembu mai, dia buat patung lembu, dia kata hada ilahukum wa ilahu Musa. Inilah Tuhan kamu ni. Lembu mah ini. Inilah juga wa ilahu Musa. Ini Tuhan Musa. Fanasi. Nasi tu kan kita duk makan nasi tu. Fanasi. Musa lupa dia naik atas cari Tuhan kat atas. Lah Tuhan duk ada bawah ni di kaki bukit ni, ni kubuat ni. Lembu mah inilah Tuhan kamu, ilahukum wa ilahu Musa. Tuhan kamu dan Tuhan Musa. Fanasi dia lupa tu dia ada masalah ingatan dia terabar-abar tercari-cari atas tu buat apa naik atas kat bawah ni dan di bawah tu jalan sebelum sampai di Bukit Tursina sampai sekarang ada lekukan macam acuan lah di kaki bukit tu macam ada satu acuan lekuk tu bentuk lembu wallahu alam sahih tak sahih tak tahu tapi bukit tu memang berbentuk lembu mungkin di situlah dia tuangnya mah Tuang mah dalam... Macam orang duk buat apa? Duk buat kuih cara lah. Ada dia punya lopak dia kan? Kuih cara. Bahulu. Ada dia punya acuan dia kan? Dia ada acuan macam lembu. Kami pergi tengok lah. Jadi, mungkin di situ dia tuang mah-mah. Akhirnya, jadilah seekor patung anak lembu mah. Kata ni lah. Ha, maka, di bawah ni pun sesat Nabi. Ha. Dia berkata, Musa cari. Kita tak payah cari. Dia ada depan mata. Dia sembah patung anak lembu. Tak semua sembah. Nabi Harun tak sembah. Nabi Harun tak naik atas bukit tu. Ha, sebab tu kalau kita tengok sambungan ayat yang naik atas gunung Tursina, Nabi Musa seorangnya. Kita baca sikit lagi ayat ni. 142 surah Al-A'raf. Wa qala Musa li akhihi Harun. Dan berkata Musa li akhihi kepada brother dia, abang dia. Akh, akhi tu saudara. Nabi Musa kata dekat saudaranya Harun, abang dia. Kata macam mana? Oh, lufni. Kamu tolong ganti aku. Tolong tengok-tengokkan mereka ni. Dia nak naik tiap bukit, dia, dia sempat pesan. Wahai Nabi Harun, my brother, akhi, saudaraku Harun, kamu tolong tengok-tengok. Macam seorang pemimpin lah, dia kena lantik pemangku kan pemangku. Jadi dia kata dekat Nabi Harun aku nak naik sana hang, hang kau tolong tengok-tengok ni apa ni. kau tolong tengok-tengok fi qaumi pada kaum aku, kaum kita lah Bani Israel tengok depa ni bukan boleh harap. Aku tak ada satgi. Ah ha, jadi jahat depa ni. Memang Nabi Musa ni macam firasat macam dia dia boleh tahu lah depa ni memang tak boleh pakai punya kaum dia ni. Dia menghilang sekejapnya satgi macam-macam jadi wa aslih dan kau kena buat baiklah kau nasihat ni kau tegur ni kau menggaran jangan duduk biak ni kau tu mana wa aslih nasihat ni kau tegur ni kau perbaik ni kau wala tattabi jangan kau duduk ikut ni kau pula sabilal mufsidin jangan kau ikuti jalan orang-orang yang buat kerosakan kalau ni buat maksiat jangan kau turut buat sama jangan kau sporting sangat Tegok ni kau nabi harun tegur bukan tak tegur tapi dia tak ada kemampuan depa ramai 70 ribu Dia teruk Dia buat tak peduli kat dia Bersembah juga anak lembu Inilah yang dibimbangi oleh Nabi Musa Naik atas bukit Turun bukit Allahu Akbar Puak-puak ni tak boleh pakai Mereka kata Nabi Musa Lupa apa semua kan As-Samiri ni tak jelas dalam Quran Mungkin dia penduduk situ lah Penduduk di Sinai tu Wallahu'ala Ada yang mengatakan nama dia Musa juga Musa As-Samiri macam-macam pendapat lah. Ha? Yang penting dia jahat lah. Dia berwatak syaitan yang menghasut mereka ni untuk jadi sesat, jadi kafir. Tapi boleh bertawabat lagi. Tawabat ni pun keras lah. Kena bunuh mungkin. Jadi, ayat ni menceritakan dia dapat kitab Taurat dalam masa 40 malam. Ha, Nabi Muhammad naik ke bukit-bukit apa? Uh, Jabal Nur tu, bukit cahaya yang ada gua-gua. Gua-gua hiraan. Nabi Muhammad dalam Gua Hira bukan dapat satu Quran penuh. Nabi Muhammad dapat lima ayat aja. Bismillahirrahmanirrahim. Iqra. Bismi rabbikal ladhi khalaq. Khalaqal insana min alaq. Iqra. Wa rabbukal akram. Alladhi allama bil qalam. Allama al insana ma lam ya'lam. Lima ayat ya. Lima ayat ya? cerita tentang baca. Cerita tentang kalam untuk kita rekod tulis. Mengaji lah. Membaca, menulis. Dan juga cerita tentang mengingati asal-usul kita min alaq dari segumpal darah sains lah. Kan? Biologi. Jadi, Muhammad lima ayat je dalam Gua Hira. Lepas tu turun lagi bila-bila masa. Turun sikit-sikit-sikit-sikit. Dikumpulkan dalam masa 23 tahun. Barulah lengkap 30 juzul. Nih apa ni kalut? Allah bagi pun macam tu lah. 40 hari munajat. Dapat-dapat-dapat-dapat. Cukup 40 hari. Ah habis inilah kitab Taurat boleh buat turun dekat ni. Dan siap tertulis ya. Malaikat siap ukir di papan-papan. Papan, -papan. papan hak besar-besar macam plywood tu ada ukir siap. Kalau Nabi Muhammad Nabi Muhammad cakap sahabat yang tulis, tulis pun berselera, ada yang tulis atas tulang, ada yang tulis atas daun, ada yang tulis atas kulit binatang. Zaman Sayyidina Abu Bakar tu baru dikumpulkan balik siapa-siapa yang tulis tu kumpul buat saringan buat satu suruhan jaya untuk mencetak al-Quran. Eh, ni kira mudahlah. Ha? Dapat dalam masa yang singkat. Lepas tu ada al-alwah, lauh, lauh tu papan. Baik mana papan saya pun tak tahu. Ada beberapa papan yang lebar, ada tulisan siap. Buat turun dah bacalah. Ya? Uh, oh, senang banyak pokok ni. Hmm. Itulah nama Kitab Taurat. Ya, Kitab Taurat yang sekarang ni pun ubah ni di Talmud tokok tambah macam-macam lah tak jadi kita suci dah baik kita tengok Nabi Musa alaihi salam diperintah untuk datang bermunajat di gunung Tursina Tursina ni yang kita dah baca waktu di sini tu watini wa zaitun demi tin dan zaitun pokok tin dan pokok zaitun ni kata Ibnu Kathir rahimahullah banyak tumbuh di Palestin. Makna Allah nak rojok kita dengan Palestin. Wat apa? Wati ni wa zaitun tu Palestin. Bumi suci. Hak orang Islam punya. Waturi sinin dan Tursina. Tursina di Mesir. Tempat Nabi Musa. Ha, dua kali Nabi Musa pergi Tursina ni dua kali. Kali pertama dia dengan familynya daripada Madian. Tak jadi Nabi lagi kan. Ha, dia nampak api. Bahawa saya cerita dah api dia naik atas tu Kemudian dia dilantik oleh Allah jadi Nabi dan Rasul Itu kali pertama Kali kedua hak ni lah Setelah Fir'aun mati lemah Dia naik ke belah Sinai ni Sekali lagi Allah panggil dia naik Tur Sinai Wa turi sinin Untuk dapat kitab Taurat Kali pertama untuk cari jalan Nampak api Nak tanya orang apa semua kan Itu Allah perlihatkan mu'ajizat tongkat dan mu'ajizat tangannya. Itu kali pertama Kali kedua untuk mendapat kitab at -Tawrah. Dan dia mendengar kalam Allah wa wa hadzal baladil amin ini negara yang aman Mekah Madinah jadi empat ni tanah suci ya empat ni tanah suci Mekah Madinah Bukit Tursina dan juga Palestin tanah suci umat Islam tanah haram betul ke Musa As-Samiri anak angkat Jibril ah uh, wallahu alam tak tak dapat dipastikan kisah yang tepatnya macam mana wallahu alam Memang dikatakan begitulah Dikatakan Nabi Musa ni Anak angkat Fir'aun Tapi baik Jadi bandingannya Musa As-Samiri Anak angkat malaikat Tapi jahat Nak buat Perbandingan tu Musa ni baik Musa ni jahat Sahih kadang Wallahu'ala Tapi termuat dalam kitab-kitab tafsir Begitulah Dihikayatkan begitu Nabi Musa pergi ke gunung itu dan menyerahkan Bani Israel kepada Nabi Harun alaihi salam. Dalam bidayah wa nihayah, an Ustaz Rami Ayyash, dikisahkan Nabi Musa as samiri lahir waktu Nabi Musa lahir. Dan ibunya lari dari kezaliman Fir'aun ke tengah padang pasir. Lalu mati di sana dan dia dijaga oleh Jibril. Oh ada, lah pendapat macam tu okey Ibnu Katsir lah no? Al Bidayah wan Nihayah ditulis oleh ulama tafsir dan juga ulama sejarah ahli sejarah yang terkenal itu Ibnu Katsir manakala Musa dijaga oleh Firaun kedua-duanya dari golongan Bani Israel satu bangsa hikmahnya bukanlah pasti anak yang dijaga oleh malaikat itu jadi baik ha. jadi walaupun malaikat jaga pun tak mesti baik Firaun jaga tak mesti jahat ha gitu no Baik. Pada 10 malam terakhir itulah kan 30 itu tambah 10 lagi tu. Pada 10 malam terakhir itulah terjadinya penyesatan Bani Israel. 30 hari sudah berlalu dan Nabi Musa belum kembali kepada mereka. Setelah pulang Nabi Musa memarahi mereka yang menyembah patung anak lembu. Beliau mengikir dan membakar patung itu. Kemudian, beliau mencampakkan serbuk emas itu ke dalam sungai supaya ia hanyut ke laut. Emas-emas itu kepunyaan kaum Fir'aun yang mati lemas dalam laut. Kan, Bani Israel ni pernah pinjam. Ada yang curi. Curi mah, pinjam mah daripada kaum Qiberti. Kemudian, bila jadi malam tu, lari lintas laut tu. Dia bawa sekali lah mah-mah musuh ni. Nah, main, main musuh ni kau bawa sekali, depa tak boleh guna mai tu. Sebab syariat dulu-dulu tidak boleh menerima ghanimah, harta rampasan musuh. Harta rampasan tu tak halal dulu. Khusus untuk Nabi Muhammad dan umat Nabi Muhammad saja dihalalkan harta rampasan. Jadi depa nak kena kembalikan balik mai tu kepada mayat-mayat yang mati lemah dalam laut. Allah menghendaki emas-emas mereka juga dihanyutkan ke dalam laut Bersama mayat-mayat pemiliknya. Kerana, hani ini penting ni. Kerana harta rampasan tidak halal pada zaman itu. Halal. Itu yang Nabi kata, Uhillat liyal ghanaim. Dihalalkan. Lia tu taksis. Khas. Dihalalkan khas untukku, untuk umatku. Harta rampasan, perang. Umat dulu dah tak halal. Perang. Kapta musuh tak boleh ambil Kena kumpul satu tempat Api akan turun daripada langit Itu cara dia Jadi mereka dah bawa Barang-barang kemas Bani Israel uh, Bani Israel dah bawa Pepinjam Yang nah, dia buat apa, -apa barang kemas itu Asamiri As dia buat patung Anak lembu Nabi Musa kata Kena balik bagi kat mayat-mayat tu balik Kikiak Bagi jadi serbuk Tau dalam sungai Sungai mengalir Bawa ke laut nah, Kita bolehlah selam cari barang kemas kita umat Nabi Muhammad kita boleh kalau dapat harta orang dulu-dulu jadi hak kita cuma kena buat keluar zakat lah 5% kena buat keluar bukan 5% 1 per 5 zakat 4 per 5 lagi hak kita dipanggil zakatur rikas zakat terjumpa mah yang ditanam yang uh, kita jumpa mah orang dulu-dulu lah zaman dafinul jahiliyah sebut yang ditanam oleh orang jahiliah zaman dulu, dulu. Jadi khusus untuk umat Nabi Muhammad boleh menerima harta rampasan perang. Seperti mana ikan lah. Ikan tak payah semelih. Belalang tak payah semelih. Nabi sebut apa? Uhilat lana maitatan. Lana tu khas untuk kita. Dihalalkan khusus untuk kita. Dua bangkai. Tak semelih pun tak apa. Al-assamaku wal Ikan dan belalang. Dalam riwayat lain disebut al-hilu mai tatuhu. Semua bangkai laut boleh kita makan. Termasuk sotong, udang, apa semua dia kira kelompok ikan lah. Khutahuru ma'uhu air laut suci lagi menyucikan al-hilu mai tatu bangkainya halal tak perlu semelih. Tak payah duk semelih udang, semelih sotong, semelih ikan tak semelih dia mati mampu pilang. Kita bersiang boleh makan. Hmm, tak payah. Jadi uhillat lana ad dua darah pun halal untuk kita. Al-kabidu wat-tihal. Limpa dan hati. Umat dulu limpa tak boleh makan pasal dia darah. Limpa hati tak boleh makan. Kita boleh makan limpa hati. Kita boleh makan ikan melalang. Atau punya khususiat khasa'is hadhil al-umma. perkara-perkara special yang Allah bagi kepada umat ini umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. No? taubat orang dulu-dulu kena saling berbunuh. Dia ni murtad, dia ni murtad. Ha, aku tikah hang, tikah aku. Bersilat lawan tumbuk. Kita kalau nak taubat nasuhah, taubat je lah. Maksud Islam balik, mengucap dua kali syahat. Ketika itu berlakulah perkara ajaib ciptaan Allah Ta'ala. Semua Bani Israel diperintahkan meminum air sungai itu. Orang yang tidak menyembah patung lembu, Muka mereka seperti biasa saja Minum air, air sungai Tidak berubah Muka biasa saja Tetapi muka-muka penyembah patung lembu Bertukar menjadi warna kuning Keemasan selepas Meminum air itu Dengan cara itu Allah membezakan Antara orang baik dan orang jahat Kemudian mereka diperintahkan Saling bunuh-membunuh Sesama mereka Hingga Allah mengampuni dosa-dosa mereka Baik kita tahu hadis ke-15 Nabi Musa alaihi salam bertarung dengan malaikat maut. Ha ni cerita Nabi Musa bertemu ajal. Dia malaikat maut tu mai dalam rupa orang. Ha, Nabi Musa tak pasti kata itu malaikat maut. Selalunya malaikat maut kalau mai kat nabi-nabi ni dia akan hmm, menzahirkan dirinya sebagai malaikat dan akan beri pilihan kepada Nabi. Nak mati hari ini ke? Nak minta lanjut usia? Nabi-Nabi ada pilihan. Kalau mati ni, ajal memang sekarang. Nak cabut dah ni? Nak cabut dah. Izinkan saya cabut nyawa. Kan nak mati nanti? Kalau nak mati nanti, boleh doa lanjut usia. Itu baru malaikat mahu. Ini dok dia main-main terus dia nak cabut nyawa Nabi Musa. Nabi Musa ingat orang jahat. Nabi Musa. Ba Nabi Musa bertaruh lah bertinju dengan malaikat ni. Bismillahirrahmanirrahim. Nabi Musa alaihi salam bertarung dengan malaikat maut. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala: Ursila malakul maut ila Musa alaihi salam. Falamma ja'ahu sakkahu fa faqa'a 'ayna 'ayna faraja'a ila rabbih فقال أرسلتني إلى عبد لا يريد أن يموت فرد الله إليه عينه وقال له ارجع إليه وقل له يضع يده على متن ثور فله بما غطت يده بكل شعرة سنة قال أي ربي ثم ماذا قال ثم الموت قال فالآن فسأل الله أن يدنيه من الأرض المقدسة ramyatan bi hajar qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa law kuntu thamma la ra'aytukum qabrahu ila janib at tariq tahta al kathib al ahmar muttafaqun alaihi artinya daripada abu hurairah radhiyallahu anhu daripada nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda Malaikat maut dihantar untuk mencabut nyawa Nabi Musa alaihi salam. Maka Nabi Musa menamparnya sehingga terkeluar matanya. Ha, mata pun mata lakonan lah, bukan mata betul. Malaikat mau datang dalam rupa orang. Sedangkan malaikat malaikat ni bersayap. Dia tak main dengan sayap-sayap dia. Malaikat dicipta daripada cahaya. Dia berupa macam orang. Mata pun mata lakonan lah. Kena penampak, keluar biji mata. Kuatnya Nabi Musa AS. Saya cerita dulu Nabi Musa diberi kekuatan tangan Dia pernah tertumbuk orang sampai mati Di Madian Bila dia sampai Madian Dia tengok ada dua orang perempuan Anak dara Nak ambil ayak payah Pasal orang lelaki dia berebut Tak beratok berebut Kedua orang perempuan ni mengalah Mereka tunggu orang lelaki cedok ayak di telaga tu habis dulu Orang lelaki semua pakai cedok dah balik orang lelaki Baru dua perempuan ni ambil ayak Mereka tak mahu nak berebut-berebut dengan orang lelaki jadi nampak sopan dua orang nak darah ni. Nampak baik ni. Nabi Musa kata, tak apa. Biar saya tolong ambil ayam. Kan Nabi Musa nak mengurat ni pada. Nabi Musa nak tolong. Kesian tengok golongan yang lemah orang perempuan. Nak cedok ayam. Dan penduduk Madian ni, di, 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 diceritakan dalam kitab tafsir. Penduduk Madian ni, pun ambil ayam. Sebelum dia nak balik. Dia tengok Nabi Musa ni orang luar. Lepas tu nak tolong pula dua orang perempuan ni orang-orang kampung Madia ni buat kianat. Buat kianat macam mana? Telaga tu ada batu penutup telaga takut daun-daun masuk kan. Ni buat kianat, ni angkat batu tu. Lapan orang angkat batu ni batu berat. Lapan orang angkat batu tutup telaga. Depa tak mau bagi Nabi Musa tolong dua orang anak perempuan Nabi Shu'aib tu. Tutup telaga. Jadi apa pun duduk jauh sikit nak tengok. Larat ke tak larat? Kuat ke kan tak kuat? Pemuda yang tak dikenali ni, itulah Nabi Musa. Larat tak dia? Angkat. Ni cerita sebelum dia kahwin lah. Dia masih bujang. Dia pun tutup. Lapa orang angkat. Eh, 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 angkat batu, tutup telaga. Dia pun pijoh. Nabi Musa rilek lah. Eh, Seorang-seorang dia pegang batu, peluk batu. Seorang dia angkat tak bawah. Cedok ayat, tolong dua orang nak ubah ni. Kuat ke kan tak kuat? Tahu tu lah. Eh batu hak lapan orang kat dia angkat seorang-seorang dia lepas selesai dia cedok-cedok ayak bulan timba semua bagi kat perempuan ni dia ingatkan memang kena tutup balik telaga tu dia ambil batu seorang-seorang dia tutup balik ni pun tepuk dia jenuh kita esok nak kena angkat pula batu tu berat batu tu berat kuat dia dia jadi takat tumbuh malaikat keluar biji mata ni biasa lah. mungkin dia penampak belakang ni tampak ni biji mata toin-toin terkeluar biji mata Bukan dia tak mau mati, dia ingat orang tu penjahat. Dia ingat orang tu penjahat. Maka Nabi Musa menamparnya sehingga terkeluar matanya. Ini hadis sahih ni, muttafaqun alaih ada dalam Sahih Bukhari dan Sahih Muslim. Malaikat maut pulang dan berkata, "Wahai Tuhan, engkau telah menghantar aku kepada seorang hamba yang tidak mahu mati." Allah mengembalikan matanya dan memberi arahan Kembalilah kamu kepadanya dan katakan kepadanya hendaklah dia meletak tangannya di atas belakang lembu jantan. Khabar kan dia? Kalau dia tak mau mati lagi, suruh so dia cari lembu-lembu juga lah. Surah Baqarah tu lembu. Had ni persembah pun lembu, nak mati pun cari kulit lembu. Ha, kuat riang ah riang Nabi Musa memang kuat. Lah. Hendaklah dia meletak tangannya di atas belakang lembu jantan. Allah akan melanjutkan usianya mengikut bilangan bulu-buluan lembu jantan yang ditutupi oleh tangannya. Ini Nabi Musa lah. Kalau tuan-tuan sakaratul maut, tak payah duk suruh anak pergi cari kulit lembu. Tak. Pekuk dengan tapak tangan ni. Tak. Tangan nanti tak. Mati juga. Tuan-tuan, ha, saya kan serupa sampai ajal kulit lembu ke kulit beruang ke kulit pa ke tak cepat tak lambat kita punya ajal dia mubram qada mubram la yasta'khiruna sa'atan wala yastaqdimun tak cepat dan tak lambat on time mati tak duk pergi cari kulit lembu hak orang korban pula simpan bila nampak dah tenat teruk dah ambil tangan sentuh nak bagi panjang usia dak tak panjang dah Ayah saya dulu dia duk minum satu ayam. Daun apa tau? Orang tua-tua panggil daun tu hubung hayat kan sambung hayat. Hmm, tak sambung eh, sampai masa mati juga. Nama pokok tu sambung hayat ke kan hubung hayat? Ayat ay, ayat, daun ni kalau minum tu dia apa? Dia boleh mengurangkan paras gula lah. Ada ada di kampung tuan-tuan. Pokok apa tau? Ayah saya kata hubung hayat. Kan sambung hayat tu tau. Tak bersambung eh. Tak bersambung Sampai masa mati juga ha, Cuma nama dia lah oh, Pokok tu lah Baik <coughs> Jadi kalau dia cari lembu jantan tu Kulit kulit lembu jantan Ditutup oleh tangannya Tangan Nabi Musa Tangan Nabi Musa bukan tangan orang lain Bagi setiap selai bulu Akan dilanjutkan usianya selama setahun Ah ha, cari kulit lembu hak bulu lebat sikit supaya banyak tahun lagi Allah boleh sambung hayat. Oh ha, sambung nyawa, ha. sambung nyawa. Ha. tapi makan pun tak sambung nyawa. Ha, tak sambung. Mana boleh sambung sampai masa mati juga. Ha. <coughs> Nabi Musa berkata wahai Tuhanku. Selepas itu apa yang akan terjadi? Allah berfirman selepas itu engkau akan mati juga sekali je peluang untuk lanjut usia ni sekali je tak ada kali kedua untuk pergi cari kulit lembu lagi kali ketiga kulit lembu lagi ha, ada ha. Allah Taala kata lepas itu mati juga nak habaq kata nabi-nabi ni boleh memilih sama ada meninggal dunia atau lanjut usia lanjut usia pun peluang hanya sekali dia bukan macam main game main game budak-budak dia main game nak mati dah ada ambil nyawa pula kau oh, kuat balik ha kita dah kita game over lah tak ada ambil ambil nyawa apa tak ada mati terus eh. hmm nama dia betul ya eh. nama pokok ya eh. tapi dia tak tak apa buh nama tak ada masalah nama pokok dia eh. bukan kita yang tempat kata makan tu boleh uh, boleh sambung nyawa dia tak sambung nama tak ada masalah Nabi Musa berkata kalau begitu saya memilih untuk mati sekarang. Ha semua nabi-nabi itu diberi diberi pilihan mereka akan pilih yang terbaik. Mana lebih baik? Lanjut usiakan sekarang pun kata, bagi mereka mati cepat lagi bagui. Boleh berpindah alam, boleh dapat redha Allah, duk tunggu apa di dunia ni? Dunia yang fana ni. Tapi kalau kalau lah kalau ditakdirkan, kalau kita agak-agak lah Allah bagi macam tu. Nak pilih mana? Pilih mati ke pilih lanjut usia Sahih perkataan orang mati Kan Nabi-Nabi bila diberi pilihan Kematian dengan lanjut usia Mereka pilih mati bertemu Sebab ni pun bersedia Amalan ni pun banyak Cuma Nabi Musa minta Sambung nyawa dia sikit lagi je Dia nak berjalan ke arah Baitul Maqdis dia tak mau mati tang tempat malaikat mau nak cabut nyawa dia tu dia tak mau. Dia kata dia nak mati depan sikit, dia nak berjalan. Nabi Musa berkata kalau begitu saya memilih untuk mati sekarang. Kemudian beliau memohon kepada Allah untuk mati berhampiran Baitul Maqdis iaitu jarak sekadar sebiji batu yang dibaling. Malaikat nak cabut nyawa dia tang tu. Kita pun tak tahu tang mana tang sini itulah. Dia kata saya nak minta sikit lagi je nyawa. Dia ambil batu, dia lempak. Boom, oh, dia baling. Baling dia kuat lah. Tangan dia kuat, dia baling batu. Dia lontar batu. Kemudian dia berjalan. Di mana batu tu jatuh, di situlah dia rebah dan dia meninggal dunia. Iaitu dalam perjalanan menuju ke Baitul Maqdis. Dia tak boleh masuk Baitul Maqdis. Tapi dia mati dalam jalan nak pergi Baitul Maqdis. Walaupun tak boleh masuk, sekurang-kurangnya mati dalam jalan untuk sampai ke Baitul Maqdis. Mungkin sempadan rafah tu lah. Mesir dengan Baitul Maqdis kan ada tempat nama Rafah. Wallahualam alam saya pun tak tahu kat mana Nabi Musa meninggal dunia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Falau kuntu thamma sekiranya aku berada di sana." Bahasa Arab ni dia ada thumma dengan thamma. Thumma mana thumma? Kemudian. Thumma kemudian. Kalau thamma nun di sana. Thamma di sana. Beza sikit lah Nabi Muhammad berkata Falau kuntu thamma Sekiranya aku berada di sana Aku boleh menunjukkan kuburnya Kepada kamu semua ha, Nabi tahu kubur Nabi Musa kat mana Kuburnya di tepi jalan ya Jalan nak pergi ke Baitul Maqlis Dia mati tepi jalan Nabi-Nabi di mana mereka meninggal Di situ dikuburkan. ha, Betul Semua Nabi-Nabi Dia mati tak mana tak tu lah Kubur Nabi Muhammad meninggal dalam bilik saya dan Tina Aisyah. Aku buat situ. Memang semua nabi-nabi macam tu. Kita dah kalau mati di hospital takkan nak ke bumi di hospital kan? Kau balik. Mati di rumah takkan nak koreklah rumah tu. Nak pecah mozek apa semua lantai tanam dak? Kita biasanya di tanah perkuburan. Nabi-nabi dah Allah buat undang-undang di mana mereka meninggal dunia, di situlah Usara mereka dikuburkan. Nabi Musa meninggal dunia di tepi jalan sebab dia dia berjalan jalan jalan nak menghala ke arah Baitul Maqdis. Dia men, kubur dia tepi jalan. Nabi Muhammad kata kalau aku ada sana, aku bawa hangpa melancung Mesir, aku boleh tunjuk ke hangpa secara tepat di manakah perkuburan Nabi Musa. Macam mana Nabi Muhammad tahu? Ialah waktu Isra Mi'raj kan Nabi pi dah lalu kot tu. Isra Mi'raj Nabi lalu bersama Jibril dan Nabi nampak tembus dalam tanah seorang lelaki yang sedang solat. Nabi tanya Jibril siapa tu? Jibril kata inilah Musa bin Imran. Nabi nampak Nabi tahu kubur dia di mana secara tepat. Ha, pemandu pelancong dia tak tahu dia boleh agak-agak ah -agak, oh, tak tepat. Okay, saya sebut dah kan kubur yang tepat ni pusara Nabi Muhammad je, nabi-nabi lain wallahu alam tak tahu. Tak ada siapa yang boleh tahu secara tepat. Sekiranya aku berada di sana di Mesir Aku boleh menunjukkan kuburnya kepada kamu semua. Kuburnya tepi-tepi jalan. Nabi duduk nampak dengan mata Nabi. Maksudnya Nabi pergi dah Israq Merak tu. Kuburnya tepi jalan. Iaitu di bawah bukit pasir yang berwarna merah. dia punya tempat dia macam tu lah. Kathibil Ahmar. Bukit pasir berwarna merah. Keterangan. Antara keistimewaan yang Allah kurniakan kepada para ambiak ialah... Saat tibanya ajal mereka diberi pilihan sama ada kembali ke rahmatullah atau memohon lanjut usia ke suatu tempoh yang tertentu dan sudah menjadi kebiasaan bagi para ambia, mereka diberi pilihan antara mati dan lanjut usia mereka akan memilih mati untuk bertemu Allah taala mereka merindui Allah subhanahu wa taala mereka tidak sabar-sabar lagi untuk menikmati layanan istimewa daripada Allah taala Bayangkan jika para syuhada yang bukan berpangkat Nabi pun sudah bersenang lenang selepas kematian, apatah lagi para ambiya. Sudah tentu lebih istimewa lagi layanan untuk mereka. Rugilah jika mereka memilih lanjut usia kerana dunia penuh dengan tekanan dan kepenatan. Akhirat pula, ala barzah lah maksudnya, akhirat pula penuh dengan kebahagiaan. Allah menghantar malaikat maut untuk mencabut nyawa Nabi Musa alaihi salam. Nabi Musa tidak mengenali malaikat maut itu kerana malaikat datang dalam rupa manusia dan tidak memperkenalkan dirinya terlebih dahulu. Dia tak ikut cara yang betul. Dia juga tidak menawarkan pilihan antara mati dan lanjut usia kepada Nabi Musa alaihi salam. Seperti yang biasa ditawarkan kepada nabi-nabi yang lain. Sebab itulah tidak terlintas di fikiran Nabi Musa bahawa yang datang itu adalah malaikat maut. Nabi Musa menyangka itu adalah orang jahat yang berlagak seperti malaikat. Nabi Musa kena pertahankan diri dia. Sebab itulah Nabi Musa menampar lelaki yang tidak dikenali itu hingga terkeluar matanya. Iaitu mata lakonan sebagai seorang lelaki seperti manusia. Tetapi sekiranya malaikat datang dengan rupa yang asal, sudah tentu Nabi Musa tidak akan mampu melawan malaikat. Ah, oh, malaikat lagi kuat. Ah, malaikat lagi. Zu Dalam, dalam surah Al-Najm. Yang kata malaikat ni, Zu mirratin. Zu quwatin. Syedidul Malaikat ni tersangat-sangat kuat. Ini jentik sekali ya. Nah, no? Malaikat dia cerkah sekali Satu kaum mati Kaum samud Tak buat apa Cerkah hoi tu mati Jadi malaikat pun lawan selo-selo je lah Biar Nabi Musa kuat kita kena faham tu tu lakonan je Kalau malaikat lawan sungguh ah, ha, Bertumbuk teruk Nabi Musa kena tapi sekiranya malaikat datang dengan rupa yang asal sudah tentu Nabi Musa tidak akan mampu melawan malaikat kerana malaikat dikurniakan kekuatan yang luar biasa. Ayat apa sebut? Ayat zumiratin fastawa wa bil ufuqil a'la thumma dana fatadalla. Malaikat ni, mirah ni boleh kata tersangat kuat dan tersangat cepat pergerakan dia tu. Laju pun laju. Malaikat duduk atas langit tu dekat arasy tu. Bila Allah kata buat tuan wahyu kat Nabi Muhammad, okey baik sekelip mata pop sampai dah ke bumi. Habis buat kerja, pup, naik atas pula. Fuh, laju. Itu yang kita malekat. Dia dicipta daripada cahaya dan memang cepatnya macam cahaya. Wahuwa bil ufuqil a'la. Duk di ufuk yang tinggi. Thumma dana fatadallah. Kemudian main duk rapat dengan Nabi Muhammad. Sak duk sana. Sak duk sini. Sak sana. Dan malaikat ni dia ada ma'arij. Dia ada laluan masing-masing. Setiap malaikat dia ada laluan. Supaya tak accident Kalau tidak malaikat ni nak naik ke atas langit Malaikat langit nak turun Allah terantuk pula ha, aku Malaikat ni dia ada Ma'arish Ma'arish ni highway ni pa Lorong ni pa Jibril ada lorong dia Mikael ada lorong dia Kita tengok langit macam tak tak ada apa Tapi ada pintu-pintu naik turun malaikat Kalau kita boleh nampak ah tu dia, dia ni turun, dia ni naik, dia ni turun, dia ni naik Tak belaga aku Tak pernah lagi lah masuk surabak Malaikat accident Tak pernah lagi kemalangan itu panggil ma'arij surah ma'arij sa'ala ma ma sa'ilun bi'adhabi waqi' surah al-ma'arij makna ma'arij surah al-ma'arij ma'arij ni mi'raj lah mi'raj single ma'arij plural Nabi Muhammad mi'raj naik ke atas langit nah tu malaikat pula dia bukan mi'raj dia ma'arij ada berlambak berapa juta lorong malaikat tu naik turun naik turun naik turun naik turun naik turun, naik turun. Hak lalu Jibril, Jibril dia orang lain tak kacau. Dia ada rail dia lah. Macam kereta api tu. Naik tu, naik tu. Tak accident. Zu ha. mirratin. Malaikat tersangat kuat. Malaikat tersangat laju. Yang tu disebut dalam Suratun Najm. Suratun Najmi. Surah bintang. Baik. Apa ni tentera-tentera Allah lah Malaikat. Sangat kuat. Kerana manusi, ma, malaikat dikurnia ke kekuatan yang luar biasa. Jadi apa yang berlaku itu hanyalah lakonan dan simbolik sahaja. Malaikat datang sekali lagi kepada Nabi Musa salam Selepas memperkenalkan diri. Saya ni utusan Tuhan. Saya malaikat. Ha, baru Nabi Musa kata. Oh tu ke? Tak habak wawai. Dan kena penampak dulu tapi tak sakit pun. Oh, malaikat buat-buat sakit. Ya. Mungkin ditempek mata bugam tu. Tepuk ni luruh lah. Allah nak tunjuk kekuatan Nabi Musa. Begitulah kuatnya Nabi Musa. Kalau orang memang boleh tercabut mata malaikat hanya mata lakuan. Beliau memberi pilihan kepada Nabi Musa sama ada memilih mati bertemu Allah atau memilih lanjut usia dengan cara meletakkan tangan kanan di atas kulit lembu jantan. Nabi Musa memilih bertemu Allah dan memohon agar dijadikan kematiannya berdekatan bumi suci Baitul Maqdis sejauh balingan sebiji batu dan Allah memperkenankan permohonannya itu. Mungkin dia minta dalam 15 minit lagi lah. Patutnya dia mati dah. Dia minta 15 minit lagi. Dia nak berjalan, berjalan, Dia baling batu. Di mana batu tu jatuh ke debu. Di situlah dia akan kebah tepi jalan. Rebah lah kita panggil kan. Kita tak boleh minta 5 minit pun. Kita tak boleh minta. Laula akhir tani kalau kau lambat sikit lagi. Lima minit, seminit. Nak buat apa? Asaddaqawa akum minas Saya nak transfer, nak sedekah. Minta ke Allah. Allah nak cabut. Suruh so, malaikat cabut dah. Kita dah minta. Boleh bagilah lima minit lagi. Dan lah nak tengok nombor akaun, nak transfer, nak sedekah. Hak tu je nak buat. Tak bagi ya. Falan yuakhirallahu nafsan. Iza ja'a Iza ja'a ajaluha La yu'akhir Allah Allah tak akan melambatkan Tak lambat Ha gitu Nak sedekah, sedekah waktu hidup Dan nak mati baru nak kalut Nak transfer, nak bank in Dah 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 Tak ada anak Beliau tidak meminta dikebumikan di Baitul Maqdis kerana Allah telah mengharamkan Bani Israel memasuki Baitul Maqdis selama 40 tahun. Itu ada ayat kan? inna muharramatun alaihim 40 sana. Pada malam Isra' dan Mi'raj, Nabi Muhammad SAW dibawa menziarahi perkuburan Nabi Musa AS di tempat yang bernama Kasib Al-Ahmar. Nabi nampak dia semayang dan Nabi kata semua Al-Anbiya. Semua Nabi-Nabi. Bukan Nabi Musa saja. Al-Anbiya Semua Nabi-Nabi Yusallun Salat Fi kuburihim Dalam Usara mereka Nabi-Nabi ni Bukan duduk dalam kubur Kita Untuk kita Bila mati anak Adam Terputuslah amalan Kecuali tiga saja Kita tak ada peluang dah Nak semayang Nak puasa Nak zikir apa Tak ada dah Kita hanya Nak nak dapat pahala ni Hanya tiga Sedekah jariah Ilmu yang bermanfaat Anak salih yang mendoakan anak ni boleh jadi anak kita betul anak angkat anak yang kita didik anak kandung anak angkat menantu anak didikan kita yang tak lupa doakan kepada kita hak tu je nak buat amal tak boleh tapi nabi-nabi ni mereka tak sama macam kita Mereka. terus solat solat zohor solat asar bukan wajib pun tapi atas kerajinan mereka mereka rasa perlu benda tu kita waj'alil mauta rahatan lana jadikanlah mati itu tempat kami nak berehat tak mau sembahyang dah zuhur kan tak mau sembahyang dah tarawih tak mau sembahyang dah maghrib insya tak mau qiyam mulailah lah jadikan mati tempat kami nak pi rehatnya amalan-amalan waktu hidup di dunia dunia darul amal tempat beramal akhirat tempat kita mendapat hasil nak pi berehat tapi nabi-nabi tak serupa kita maka terus solat Al-Anbiya Yusalluna Fi kuburim Hadis tu saya muatkan dalam buku saya 40 hadis Kehidupan di Alam Barzah dan Akhirat ha, Boleh baca dalam buku tersebut Beza kita dengan Nabi-Nabi uh, Nabi Muhammad terus dapat ilmu Dapat ilmu Sehingga nanti bila Nabi Muhammad sujud Pada masyarakat Nabi Muhammad sujud Nabi Muhammad kata dalam sujud tu Allah ajak aku cara puji Allah yang mana aku tak pernah lagi reti puji Allah. Takkan nak kata Alhamdulillah Subhanallah, Alhamdulillah Hamdan Kathiran Tayyiban. Hak tu Nabi kerti dah. Nabi sujud. Ketika sujud, Allah ajak aku satu doa, satu pujian Allah yang tak pernah penuh Allah ajak aku. Macam mana? Doa apa tak tahu Allah ijazahkan kepada Nabi. Makna ilmu Nabi ni bertambah lagi, bertambah lagi. Ha, nah, begitu. Kita berhenti takat ni dulu. Mudah-mudahan Allah Ta'ala panjangkan umur kita kita dapat isi dengan perkara-perkara yang bermanfaat insya Allah memahami hadis memahami Al-Quran dan memahami sejarah wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin Subhanakallahumma wa bihamdika ashadu an la ilaha illa anta استغفرك واتوب اليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر السلام عليكم ورحمه الله وبركاته